Okay, so ni lah orang tu 125 buat fork tu. Saya rabut aku. Ni dia datang pula buat cover exhaust. Nak aku tak ada colour ni, tapi aku ada colour RZ je. So dia kata, masuk je colour RZ. Dia salahkan aku lepas ni, memang aku pukul dia. So macam masa colour sebelum ni, kita matikan colour dulu. It's okay. Gua It's okay. Matikan colour. ni nak buat je kan? Yang tu tak payah dia. Tak payah bawa warna, matikan je. Ya. Maksud tu kau gigling. Hari ni hari apa bro? Satu. Satu rehat lah kat rumah. Biasa Jumaat. Khamis, Senin sampai Khamis aku workout nak menipu aku. Buat 5 night lagi. Nanti. Kita tak tengah dengan kita. Tapi tembak ada kot ke? Tu je lah. Yang tu tak payah. Ini terus sembuh je. Ditambahkan ni. Jangan beri sangat, bagi mati colour je. Okay, kita cuci dengan angin. Settle. So sekarang ni barang ni dah kering, dah jemur dengan panas, jangan bagi ada air. Ni clear item. Harga RM20 satu tin. Pakai glove. Goncang Kalau Exzos pakai hitam ni je. Tak lawa hitam tu. Hitam tu tak mati. Dia tak jadi tarang. Goncang sembuh. Habis tangan ai. Tak boleh sini. Okey. Dia gicu. Nanti biarkan dia kering. Biarkan dia kering. Biarkan dia kering. Okey. Barang dah kering. Barang dah kering. Barang dah kering. Panas petang dia lain ki. Dia tak macam panas pagi. Masuk kali tu ke? Kau buat lah. Kau kata Ambil. So kita ambil colour kulit enjin kereta light. Kita ambil kali gelap sikit. Tak boleh. Cegah ni. Aku datang rumah kau. Lepas tu aku gerak nak tumbuk je kau ni. kat depan. Tak payah nak koyak kau dalam bilik. Aku dah belak baru ada ni kenapa? Dah baru aku datang mau bangun. Dia getih ni. Dia getih. Yang ni kita akan masuk part colour. Dalam ni ada sikit thinner. Nak colour ni pakai sesudu je. Ambil sesudu, masuk dalam ni. Kau tengok muka baru bangun tidur. Masukkan thinner. Aku buluk. Aku memang ini dia mata. Aku kalau mata aku elok kalau aku bangun tidur. So kita ambil gun yang baru kita cuci tadi. Yang mata aku. Kalau aku duduk kamu. Gelap apa? Pukul Dah tahu tadi tengok sembuh. Tak payah cuci lagi. nak masukkan dalam gun. Tak cukup. Kita buat tebal sikit.
So kita tutup. Macam mana kita nak pegang benda ni dengan selamat? Kita pakai masking tape dengan screwdriver. Okay, boleh pegang macam ni. So it's ready to paint. Pastikan betul-betul kering kan, jangan pakai dye. Test gun. Okay. Okay bah? Okey. Okay, color 1 to 5. Sebab Exzos aku tu. Okay, kita ada masalah sikit kat sini. Kat sini masalah dia cat tarik. Dua jenis cat tarik. Warna hitam tadi tarik. Kalau nampak ada menggutu sikit tu. Nampak warna tarik-tarik sikit. Yang ni lagi teruk tarik. So kita biarkan dia kering. Kemudian kita akan gosok balik kertas pasir. Kita akan masuk balik kali ni. Okay, stay tune. Aku akan baiki secepat mungkin. Ni orang dah kering. Kita ambil kertas pasir, cicah air. Jangan tak cicah. Okey. Yang cari. Oh, ayo. Cuci dia. Tuhan. Dua tongkat lah. Maknanya tak habis ni. Apa? Kakak teruk om. Kat dalam laut. Kakak peti. Sebab tu kena. Kakak macam kat Aku. Kat peti lah. Kat peti. Lepas tu? tak apa ni IP ke apa itu? Apa? IP. PKP. Itu lah dah comel. Aku dah jemur benda tu lagi sekali. Dia tak tenang. Puyu. So dah gosok balik kertas pasir. Ni flavor kita akan masuk balik colour grey. Kita tak, kita akan masuk sembuh colour hitam dulu. Sebab hitam pakai tin. Ni colour hitam tadi. Kita dah level. Sembuh je balik warna hitam. Tadi cat tarik kan. So macam ni cara aku soft cat tarik tu. Okay. Gitu. Kemudian kita setting untuk cat ni pula. Ni colour grey tu. Meanwhile. Hey, Exzos aku tak win. Tak, Exzos aku. Exzos aku. Tak payah-payah. Alah, orang buat ada reset ni kecoh. Baru pakai ke reset? Tak support member. Yelah, aku mana support. Aku biar je kau buka seorang-seorang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cakap kita kena sembuh layang lah. Kenapa kau ni? Nak jumpa awet pun sabar lah. Okay, sekarang kita sembuh Sembuh halus dulu. Bagi lekat tu. Ni orang tu file ZR punya motor abah. Semua layang. Jangan bagi set tarik.
Okay, cat dah kering, dah tak tarik. Ni kira nice lah ni. Nampak? Yang ni pun dah kering. Ni dah settle. Kita masuk clear. Sekejap lah. Cuci tong ni dengan tina. Nampak tau, dia turun colour. Sampai dia cari. Kita tengok masuk clear. Clear belakang tu je pakai. Ambil sudu. Bancuh clear dalam satu set. Tiga je. Kita buat sikit. Sebabnya barang kecil sangat. Jangan buzzer clear. Banyak lagi boleh pakai. Ambil dia punya hardener. Disebabkan 4 sudu, kita kurangkan sikit 1 sudu hardener. Okey. Masukkan tina biasa je. Boleh juga. Kalau tak ada tina tokek tu, pakai tina biasa pun boleh campur dalam ni. Oh, check. Okey, baik. Masuk langgan. Ready to use. Sembur dulu untuk clearkan colour tadi. Settle. Kita ambil benda ni. Kita sembur clear. Settle. Dah settle. Asal kali dia tarik. Sebabnya cuaca sejuk. Kali dia lain sikit tengok. Sebab kita sembur malam. Tapi tak apa, dia kering dia akan okey. So kalau jadi macam ni, biasanya aku akan pakai chip code lah. Aku akan masuk oven. Letak dalam oven. Kita masak dia. Bagi dia kering. Settle. Nanti kita tengok warna seterusnya. Okey, barang dah siap. Barang dah siap. Barang dah siap. Ni aku tengah upload video kat YouTube. Barang dah siap. So, inilah hasil dia ya. Ada tarik sikit-sikit celah-celah. Aku tak tipu. Memang ada tarik juga sikit-sikit bawah. Sebabnya kita tak buang warna base, tak masuk primer. So, kalau nak cara ringkas cepat, macam ni cara dia. So, terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Button bawah tu. Jangan lupa tekan subscribe. Thank you.